pada malam ini bersama kita nota-nota berkenaan dengan satu soalan yang telah kita jelaskan secara ringkas pada minggu lepas berkenaan dengan pembahagian syafaat. Dan syafaat ada 6. Yang pertama, syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk Nabi minta kepada Allah supaya diputuskan pengadilan kepada manusia. Bila duduk di padang mahsyar tak tahu keputusan, maka minta dengan Nabi. Nabi pun pergi bersujud di bawah arasy Allah dengan pujian yang Allah Ta'ala ajarkan kepada Nabi pada waktu itu, sehinggalah Allah Ta'ala bagi izin kepada Nabi, angkat kepada kamu, mintalah kamu diberi, syafa'atlah akan diterima syafa'at kamu. Maka Nabi SAW pun minta kepada Allah supaya Allah memutuskan hukuman ke atas manusia. Itu syafa'at al-uzma. Syafa'at yang kedua ialah bila Nabi minta supaya dibukakan pintu, pintu syurga. Dan Nabi adalah orang yang pertama masuk syurga. Dan kemudian Nabi adalah orang ataupun umat Nabi adalah umat yang pertama masuk ke dalam syurga. Kedua-dua syafaat ini adalah syafaat yang khas bagi Nabi SAW dan tidak terkongsi dengan manusia lain. Syafaat yang seterusnya ialah syafaat untuk memasukkan ahli neraka yang diputuskan kedudukannya ke dalam neraka tetapi diselamatkan lalu dimasukkan ke dalam syurga. Jadi diampunkan dan dimasukkan ke dalam syurga tanpa perlu menjejakkan kaki ke neraka. Golongan yang ketiga atau syafaat yang keempat ialah syafaat di mana orang yang telah masuk ke dalam neraka dibakar, kemudian diberi syafaat supaya dikeluarkan mereka ini daripada neraka, lalu dimasukkan mereka ke dalam nar al-hayah, lalu kehidupan lalu mereka bercambah seperti bercambahnya benih yang disirami air. Maksudnya tubuh mereka ni kesan-kesan bakaran, kecacatan, apa yang mereka rasa azab dalam neraka, maka hilang semua dan dia kembali kepada sifat ahli syurga lalu dimasukkan ke dalam syurga. Syafaat yang kelima ialah syafaat untuk mengangkat darjat orang-orang dari kalangan penghuni syurga. Dan syafaat ketiga, keempat, kelima tidak khas bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia diberi Nabi akan dia maksudnya Nabi Nabi akan diberi keutamaan. Maksudnya yang utama sekali memang Nabi. Dalam tiga kategori syafaat ni, syafaat ketiga, keempat, kelima, bukan Nabi sahaja tapi Nabi adalah yang paling utama. Selepas daripada Nabi, para Nabi yang lain, kemudian para malaikat, kemudian para wali, termasuklah wali, para syuhada, para hafaz Al-Quran, dan afrad. Afrad ni ialah bayi ataupun kanak-kanak yang mati kecil. Kanak-kanak yang mati kecil, maka dia ada sebab untuk tarik ibu bapa dia masuk syurga. Sebab tu bila orang yang mati anak dia kecil, atau kita doa kata faratan liwalidayhi wa syafi'an lahuma. Jadi afrad ialah kanak-kanak kecil, dia juga boleh membantu ibu bapanya masuk syurga. Dia mati sebelum baligh atau mati dalam proses kelahiran dan sebagainya. Kemudian selepas daripada syafaat itu, ada juga orang yang masuk syurga tanpa syafaat. Sebut di sini, kemudian Allah akan mengeluarkan daripada neraka sejumlah